Tahun depan, ekonomi dunia berkemungkinan besar akan meleset. Ini beberapa bisnes yang korang boleh start dalam era kemelesetan ekonomi ni. Baru-baru ni kita digemparkan dengan berita yang kita bakal menghadapi masalah kemelesetan ekonomi. Ketua Pegawai Eksekutif ataupun CEO JP Morgan Chase, Jamie Dimon berkata, kemelesetan ekonomi global dan Amerika Syarikat berkemungkinan terjadi menjelang pertengahan tahun 2023. Menurut Ketua Bank Pelaburan Multinasional dan Syarikat Perkhidmatan Kewangan yang berpangkalan di Amerika Syarikat pula, inflasi akan melonjak naik di Amerika Syarikat dan seluruh dunia. Kenaikan kadar faedah yang terlalu tinggi daripada jangkaan dan perang Rusia-Ukraine menjadi faktor amat serius yang menyebabkan kemelesetan ekonomi ni berlaku. Macam yang semua tahu, bila berlakunya kemelesetan ekonomi ni, ramai yang akan kehilangan kerja dan sumber pendapatan. Jadi, korang tahu tak apa bisnes terbaik yang kita boleh buat dalam kemelesetan ekonomi ni? First, home repair business. Kalau korang masih ingat, masa pandemik dulu, ramai yang terkesan dari segi ekonomi, kesihatan, putusnya rantaian bekalan makanan dan juga sumber pendapatan. Of course, masa pandemik jugalah kita sangat struggle untuk survive dalam hidup dan mencari peluang untuk buat kerja lain yang boleh jadi income untuk diri kita. So, home repair business adalah antara bisnes paling terbaik. Boleh dikatakan ramai juga yang buat pada ketika itu dan kita juga boleh apply bisnes ni bila kita melalui zaman kemelesetan ekonomi ni. Tapi korang juga kena tahu, bila aku cerita pasal home repair business ni, ianya tak sama macam kerja-kerja interior design dan skop kerja yang berkaitan. Let's say, kalau korang ada kemahiran baiki bumbung rumah, korang just baiki kerosakan bumbung rumah tu sahaja. Dan kalau korang ada kemahiran-kemahiran lain pula pasal baiki rumah ni, korang terus je approach customer tersebut. Next, food and beverage business. Setiap orang ada cara tersendiri untuk deal dengan kemelesetan ekonomi ni. Tapi korang sedar tak? Bisnes makanan adalah antara bisnes yang dapat survive dengan baik bila kita mengalami masalah kritikal macam ni. Sebagai contoh, zaman pandemik tahun 2020, industri makanan dan minuman still lagi boleh berjalan seperti biasa. Sebab apa? Sebab makanan dan minuman merupakan keperluan harian setiap masyarakat. Jadi, korang boleh mula dah start buat bisnes makanan dan minuman ni walaupun hanya di rumah sahaja. Contohnya, home bakers. Korang boleh buat kerja bake tu walaupun hanya di rumah sahaja dan menggunakan online preference untuk penjualan. Sebenarnya, untuk survive dalam kemelesetan ekonomi ni, kita hanya perlukan skills ataupun kemahiran yang dapat convert skills tu menjadi bisnes kita. Untuk info lebih pasal bisnes terbaik yang korang boleh buat dalam kemelesetan ekonomi ni, korang boleh je terus ke blog kami dengan klik link di description kami. Dan macam biasa, jangan lupa like, komen dan share video ni dan subscribe ke channel kami untuk mengetahui info-info lebih pasal isu-isu macam ni.